Mek, ai gelegak dah ni. Mana pisau yang tu nak gebu tu? Mek, bagi pisau nak gebu ni. Ah, ya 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 ya. Tukar kuduk mana ni? Ya lah dah ni. Hei, bukan ni. Kayu bang. Buat lagu ni lah. Haa, duduk sini tukar aku ni. Oh lah lah. Kita masuk ke tua. Aduh, sakit belakang. Aduh, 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 aduh. Oh, masuk ke tua lah kuning lah. Oleh jalan sedap-sedap ni. Jangan tukar. Masuk mata, tak nak apa mana, kelabu-kelabu. Aduh. Jangan tukar lah. Masuk kita kaki tiga. Oh, mujur lah ada tukar ni dah. Oh, rasa sedap sikit. Dah. Lama lagi kau, meh. Ai dok gelegak dah ni. Ni mari dah ni. Banyak sikit. Loh, Sarah pun tengok meh ni. Loh, weh. Belakang. Sarah tak pergi ngaji sekolah tadi kah kau? Pergi, Mek. Pukul apa dah ni? Gigi sekolah no? Tak apalah, Mek tunggu pisau tu. Mek tunggu dah? Ha, ha, ha. Sarah nak pergi sekolah. Baik, pergi dulu, Mek dah? Ha, ha. Dah beli serido. Di mana, di mana. Kena bela. Sarah pergi sekolah, tak ada makan gapo lagi tu. Bawa pergi bisa ke buh ni, ubi dia makan. Macam? Lanjutkan usia sekolah kami. Dengan perkataan sikap sendiri, Amat Santus Tato Asih Rahmin bersama-sama mimpin kami. Hei, Laila. Ustaz di mana? Lah, lelaki mu ni. Duduk diri ni. Oh, ni Ustaz? Ha, hari ni Ustaz mari hari yang pertama. Ha, anak murid bersorai. Gila, siapa? Sarah. Gapo, Mek? Ni, Mek buat lagi bisa gebuh, Sarah. Tak silih, Mek. Mai buat kapa muka lah. Ya, dah kebangun ni yang main muka lah. Pas Sarah tak angkat gapo lagi. Tak apa lah, aku cari makan di. Tak silih makan di bisa, Mek. Klik akan di Mek lah. Malu kau gue main muka lah. Klik ni. Sarah, kapa? Kau mau piyo hamil dua pisau di ku, ku tak asyik ku. Ya Laila. Aku. Ya
kamu ke. Cuba enjoy ustaz dengar. Sing sekahwal alaih kahwal dapekum. Sing kahwal hulu bin lahir loh saikum. Sing sekahwal hulu bin indian mahluk. Dah kena tu salah. Ginilah tubik hijau sesore lah. Amai Laila tubik dulu. Laila. Tak hijau mula Laila. Tanuku. Saro. Sing. Sing kala melukul min dan melukul hul. Boleh tak kenal di duduk dulu Laila. Mama Saro pula. Sing ya, sing se, sing se, kahwauku, kahwauku, lam hola, sekolah, sekolah. Apa boleh baca lah? Boleh. Nama, tu kita baca sesuatu. Jangan lama. Okay, dulu lah. sing se, kahwaming. Habis masak lah. Pagi pemari hubung esok dah. Faham ni ni? Anak murid pergi klik ngapa rumah dah. Esok kena boleh tu. Ya. Tak apa. Mesta'ik Yaman. Terima kasih cikgu. Terima kasih. Latar belakang cikgu. Iyalah cik. Saro, duduk dulu ha kita tu. Gapa? Aku dah waya ape. Gapa? Aku dah waya ape. Waya ape. Ha. Pa? No akero. Dah buka hijau. Nengok. Bute yo cak cesta. Beli mana? Aku beli lebih si. Beli mana? Nanti saya tak waktu nak jabu. Di sini naga ni. Tengok. Dokter. Sejak singa ni. Basuh gini. Basuh dah. Hey Laila. Gena masa waya ape mong. Lah ni nak kena yape. Nak di luar no. Yang ia habis dah kena baju. Dah habis. Dia habis pun tak sampai baju pun ni. Dah kena baju habis ni. Lala isap menangis ke lah? Isap pun sepah. Tak habis ke? Lala? Pergi pelik. Yeah, malu. Saro klik dulu deh, nanti isok deh. Tak main ngati pulak. Ya. Nama Saro ni. Ya. Saro, di rumah? Nah, Mek. Okey, kau yang ada di Mek kata jangan main muka lo. Mek main juga deh. Okey, Mek, lu kok okey, Saro. Tengok Mek dia mulai, Mek gak mutung. Mek jalan kaki. Mek tak ada muto sepok ke lain. Pak tahu dah kata tak ada muto tak main mek dulu lah. Oi kelek digi boleh. Mek main ke mana kelek kono lah. Oi nak. Ngam kok gol. Ini nak labo dunia. Kebanyak kedo jadi. Ini nak labo dunia. Kebanyak kedo jadi. Satu, dua, tiga.
lanjutkan usia sekolah kami. Usia sekolah kami. Oh, tapi yang lelaki lah. Usia sekolah kami. Bad boy. Ha, anak murid. Cuba enjoy with ustaz dengar. Sing se kahwau alikam hulu. Se hulu lo. Saikom sa in ila halikulu hulu. Mustaik Yaman. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih. Mula-mula. Mungkin aku sudah muka. Aku sudah muka. Ah, mula-mula. Ah, prom. Eh, pas aku muka punggung lah. Ya, nak pengecat itu. Mula-mula. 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 Okey, dah prom. Satu, dua, tiga. Terima kasih, Cikgu. Tak jadi. Terima kasih, Cikgu. Tak suka lah. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih. Mula. Mula, mula, mula. Masa itu. Mula, mula. Ah, okay, mula. Prom. Satu, dua, tiga. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih.